nanti kamu, nanti cikgu marah sekali. Nanti bapa marah. Nanti bapa marah lah. Cepatlah, cepat. Cepat, nanti bapa marah lah. Apa? Nak report kelas dia semua ada? Ada tak ada? Apa semua ada? Budak semua ada kan? Saya tua pindah kelas. Cakap sama cikgu. Semua ada? Semua ada. Okay. Okay, duduk. Kira duduk berada di depan ni. Okay, duduk. Berada di depan, kira. Diam. Okay. Latihan pengukuran bangunan ataupun binding. Okay, sini saya nak tekankan berkenaan dengan peraturan ataupun rule yang kita buat kat sini. Kiranya kalau kita nak buat latihan macam ni, murid-murid ni dah betul dah. Nanti cikgu-cikgu yang sepatutnya ada dekat depan ni kena duduk depan cikgu kelas. Sebab apa? Dengan kita nak kira murid berapa. Satu lagi, ketua keselamatan senang untuk nak kira berapa semua. Sebab dia akan berjalan daripada sana pergi ke sini untuk buat pengiraan. Bila dah buat pengiraan, nanti dia akan lapor pada ketua operasi ke balai ini. Faham tak dengar dia? Okey, tunggu, jangan duduk dekat belakang sana. Duduk dekat depan kelas masing-masing. Okey, kalau ikut rule DRT, emergency response team, kita panggil cikgu ni, dia panggil floor warden ataupun ketua bahagian. Okey, mana dia buat kira-kira. Kira berapa jumlah murid baru lapor. Sekarang ni saya tengok ada seorang kosong, ada seorang hilang, tak tahu mana pergi. Ha, cikgu yang ujung tu, mana pergi murid? Cepat, air dah hujan. Mana yang telah dilantik tadi? Dengar apa yang saya cakap.
Okey, saya nak bagi komen. Bila kita buat latihan pengusian bangunan ni, adik-adik semua tak payah berlari turun daripada kelas. Okey, tak payah berlari macam nak rabuan fit, tak payah. Okey, just berjalan, berjalan saja. Kemudian hendaklah beratur, jangan berterabur. Nanti ada yang cedera. Okey? Tak, tuan punya tengok dia punya keadaan bentuk muka begini, tengok. Kalau tuan-tuan berlari macam mana? Jatuh. Dah terjadi satu masalah pada kita. Okey. Yang kedua, bila kita keluar daripada kelas, pastikan punca-punca elektrik yang ada dekat dalam bangunan tu tutup. Tutup dia apa? Buka lagi. Lagi. Buka lagi. Ha. Tabung gas. Iyalah. Ada yang masak ke kat kelas? Okey. Ha, kalau yang ada dekat bilik guru tu tolonglah tutup sekejap. Okey, sebab kita nak buat latihan. Sekejap aja. Okey, keluar jalan perlahan. Beratur dalam keadaan satu barisan. Saya terdengar. Okey, saya tengok macam dah pasal besar dah sekolah ni. Kita hanya buat latihan saja, buat latihan. Okey, kalau ikut masa. Okey, dengar. Masa lebih kurang dalam 4 minit setengah. Adik-adik keluar daripada bangunan sekolah dengan cikgu-cikgu. Kalau ikut masa yang diperlukan, yang terbaiklah, yang elok, elok-elok dia bawah 4 minit. Okey, ada 70 second. Jadi tak apa. Tahun depan kita cuba lagi buat. Okey? Sistem dekat bangunan ni okey tak? Contoh, alat pemadam api. Okey ke tak okey? Okey. Elok ke tak elok? Ada yang letak gam tak? Ada yang letak singgam, singgam tak dekat tu, dekat saluran dia? Ada, saya cek tadi ada satu. Ha. Apa yang murid-murid buat kat sini? Okey. Handman. Okey, depan ni ada cikgu-cikgu, murid-murid, ada pun nak cakap. Okey, sebelum kita buat demo alat pemadam api. Kena nampak dulu. Pernah guna? Tak pernah. Okey, jadi saya bagi peluang untuk nak guna benda ni. Okey. Saya minta 4 orang untuk nak guna benda ni. Belajar. Okey, cikgu 2 orang. Saya datang daripada Balai Bomber dan Penyelamat Bandar Tun Hussein On. Lebih kurang 2 km daripada sekolah ni, ya. Okey. Okey, mangsa dah dapat dah tu. Tengok dulu keadaan kawan-kawan kau ni yang telah ditinggalkan. Kita bakar dia terus, ya. Saya petang ni saya nak bagi taliman. Ha? Tak tahu, tak belajar lagi. Ni nanti minta cikgu-cikgu korang ajar. Okey, kelas A ialah kelas pemberjal. Dia ada tulis kat sini. Contoh kayu, baju, gas, cat, gasolin. Kelas D, E. E ialah elektrik. Lepas elektrik ada F. Kelas lemak. Okey, semua clear, faham tak? Ini dah 10 tahun. Selepas 10 tahun, kita akan membuat ujian hidrostatik. Kita akan tengok dia punya tong ni boleh berguna ataupun tidak. Kalau tidak boleh gunakan, kita akan lupuskan. Kalau kita nampak kat sini, ada lesen bomber. Lesen bomber ni adalah setahun sekali kita akan pergi renew. Di mana-mana ada sekolah, syarikat, kedai makan. Semua akan renew setahun sekali sebab keselamatan. Tapi
Tapi kita akan tengok jarak api itu. Jarak lebih kurang daripada 2 kaki ataupun 3 kaki. Lebih kurang 2-3 langkah baru tembak. Jangan daripada api itu jauh 100 meter. Korang tembak, memang takkan padam. Okey, lepas tu F tekan ni. Nanti saya akan tunjuk demo. Lepas tu saya nak volunteer. Pihak sekolah SMP